Bagi memastikan keluarga di bawah pendapatan garis kemiskinan ataupun PJK mendapat perlindungan keselamatan sosial yang sewajarnya, kerajaan telah melaksanakan skim bantuan kanak-kanak ataupun BKK secara bersasar berdasarkan saringan dan syarat-syarat yang ditetapkan oleh kerajaan. Ini bagi memastikan bantuan yang disampaikan adalah kepada golongan yang benar-benar memerlukan. Semasa pengumuman Belanjawan Negara 2021, kerajaan telah menaikkan kadar bantuan bulanan skim BKK. Kanak-kanak berusia di bawah 7 tahun layak menerima ringgit Malaysia 200 seorang, manakala kanak-kanak berusia 7 tahun ke atas layak menerima bantuan sebanyak ringgit Malaysia 150 seorang. Untuk pertama kalinya juga kadar bantuan maksimum kanak-kanak dinaikkan daripada ringgit Malaysia 450 sekeluarga kepada ringgit Malaysia 1000 sekeluarga sebagai usaha untuk meningkatkan kesejahteraan hidup rakyat. Sebanyak 318,285,884 BKK telah diagihkan pada tahun 2023 kepada seramai 62,066 kes penerima kanak-kanak. Cadangan UNICEF berkaitan pelaksanaan allowance penjagaan kanak-kanak sejagat ini memerlukan penelitian yang rapi bagi melihat kesesuaian kedudukan fiskal kerajaan. Walau bagaimanapun, kerajaan menyambut baik cadangan ini dan akan terus meneliti kesesuaian pelaksanaannya seiring dengan program-program sedia ada. Puan Yang di-Pertua, bagi memperkasakan wanita pula di dalam bidang ekonomi, dasar keusahawanan nasional merupakan strategi jangka panjang negara dalam menjadikan Malaysia sebagai sebuah negara keusahawanan menjelang tahun 2030. Susulan itu, pada tahun 2023, kerajaan telah menubuhkan jawatankuasa keusahawanan wanita bertujuan untuk menyokong pembangunan keusahawanan wanita dalam pelbagai kategori perniagaan termasuk sektor tidak formal. Jawatankuasa ini sebenarnya dipengerusikan oleh Yang Berhormat Timbalan Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi, terdiri daripada wakil-wakil pada kementerian yang berkaitan, agensi koperasi dan juga NGO wanita. Dan usaha memperkasakan ekonomi wanita di bawah KPWKM secara khusus antaranya adalah di bawah Dasar Wanita Negara dan Pelan Tindakan Pembangunan Wanita, iaitu meningkatkan penglibatan wanita dalam sektor ekonomi termasuk dalam industri kemahiran tinggi seperti sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik serta bidang baru seperti teknologi hijau dan tenaga. KPWKM melalui agensinya Jabatan Pembangunan Wanita pula melaksanakan program pembangunan kapasiti dan latihan keusahawanan di mana dia merangkumi program-program advokasi penjanaan pendapatan ekonomi dan kemahiran serta literasi keuangan bagi golongan wanita. Inisiatif lain yang dilaksanakan adalah program di bawah Yayasan Kebajikan Negara, iaitu program My Kasih Capital, bantuan asas modal perniagaan yang diberikan secara one-off sebanyak RM500 bagi menggalakkan wanita meniaga secara kecil-kecilan, dan lebih banyak usaha berterusan insya-Allah akan dilaksanakan oleh KPWKM bersama-sama pelbagai pihak berkepentingan dalam menyokong pelibatan wanita secara produktif dalam ekonomi yang seterusnya dapat menyumbang kepada pembangunan dan kemajuan negara. KPWKM memang sentiasa perhatian dan sentiasa mahu ia memberikan yang terbaik kepada kanak-kanak. Ini adalah selaras dengan konvensyen mengenai hak kanak-kanak. Saya nak kongsikan juga statistik JKM sehingga April 2024. Ini selari dengan apa yang dinyatakan oleh Yang Berhormat Paya Besar. Kerajaan sebenarnya telah belanjakan 863 juta kepada seramai 540,000 lebihlah penerima bantuan kebajikan, dan daripada jumlah tersebut 103 juta diperuntukkan diberikan bantuan kepada kanak-kanak yang memerlukan. Dan walau bagaimanapun kami percaya bantuan ini adalah bersifat sementara dan bantuan yang diberikan melalui kerajaan ini bertujuan untuk meneruskan kelangsungan hidup. Dan untuk makluman Yang Berhormat, macam-macam bantuan yang diberikan oleh
kerajaan, iaitu melalui kementerian kami, melalui Kementerian Kesihatan, KKDW, Kementerian Perpaduan, dan ada diwujudkan satu majlis kebangsaan bagi kanak-kanak yang di mana anggota dia adalah pelbagai kementerian, pelbagai agensi, pakar kanak-kanak pun ada, malah kanak-kanak itu sendiri pun menjadi ahli majlis kebangsaan ini. Dan semua yang berhormat nyatakan tadi, yang cadangkan tadi, kita akan panjangkan ke mesyuarat. Dan majlis ini dipengerusikan oleh Yang Berhormat Menteri KPWKM sendiri. Kita akan panjangkan ke majlis ini. Saya ingin mengucapkan tahniah jugalah kepada negeri-negeri yang membangunkan dasar yang berkaitan, yang selari dengan dasar yang dibuat di Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat juga. Dan dasar ini adalah satu dasar yang menyeluruh, meliputi semua kanak-kanak di Malaysia, dan matlamat utama dia adalah untuk memastikan supaya kanak-kanak di Malaysia ini memiliki tahap kelangsungan hidup, perlindungan, perkembangan dan penyertaan yang turut merangkumi aspek kesihatan, pendidikan, keselamatan dan kebajikan yang terlebih terjamin. Dan untuk makluman Yang Berhormat juga, KPWKM sebenarnya sedang membangunkan sebagai tambahan dan penambahbaikan Pelan Tindakan Dasar Kanak-Kanak Negara. Dan pelan ini mengambil kira semua aspek, dan saya percaya Yang Berhormat dulu adalah Timbalan Menteri di sini dan juga arif mengenai perkara ini. Dia mengambil kira aspek pencegahan, pembangunan, dan yang paling penting adalah dianya selari dengan konvensyen mengenai hak kanak-kanak. Dan apa ni, cadangan yang Berhormat Paya Besar nyatakan tadi juga memerlukan penelitian yang rapi. Dan dalam konteks kesejahteraan kanak-kanak di negara ini, kerajaan sebenarnya mahu memberi yang terbaik demi kepentingan kanak-kanak tersebut. Dan langkah konkret yang Berhormat tanyakan tadi, kita nak maklumkan kementerian memang sentiasa committed, Yang Berhormat, untuk meningkatkan akses kepada wanita, tak kiralah dari segi sosial, pendidikan dan juga ekonominya. Dan perkara ini diterjemah melalui penggubalan dasar wanita seperti yang saya katakan dalam jawapan saya sebentar tadi. Dan dasar ini kita sasarkan untuk melahirkan wanita yang berilmu, berwawasan dan mempunyai daya kreativiti dan inovasi seperti yang kita hendakkan. Tidak kira sama ada mereka ini di bandar ataupun di luar bandar. Sebenarnya banyak usaha berterusan yang dilaksanakan di bawah kementerian dengan pelbagai pihak. Sebab itu kita perlukan bantuan daripada dan juga kerjasama daripada dan penglibatan dan komitmen daripada semua kementerian, semua agensi, daripada negeri-negeri dan juga daripada pihak swasta.